Hai, pura ikla. Ini englonji place by daunji. Englal panen. Ila gay tala. Bersedu by da. Dada nak tisku na tu era. Paksi le tisku amulu. Mastu mulu. Kalau ini bete nama dia paksi. Malah. Bolu. Malah bolu dia paksi. Bolu. Tunggu dulu. Rand. Ini yang klo. Kon pun lah. Patla dia. Ini yang klo patla dulu lah. Ini mulai kait tali yang klo. Baru. Ia kait tali. Kait tali jual. Baru jual. Mulu ada bakil pura matu. Kan itu toja ya, untulah. Untulah, untulah. Untuk, ah, tu leh net turun dite, full untuk tu, seran tu leh. Di di di. Nabil lah untuk mulpa. Soal pop peras itu puru. Ninggalah, sihiri. Koi, koi, kedur koi. Nara sah puna. Bersad bohong dulu lah. Orde pop nanti ka. Les matra red down matra. Bersad red down punya lah. Tanbi apa nama ara? Tujuh tu. Dalam dah. Muncul ini mete. Kira undu kira. Enjina. Pakia. Bolba. Migration. Bolu. Alol. Boldu roja. Oh, ni apa tu? Melal bodu. Sabda na balik tu. Bird watching. Bersad bird watching. Anji randa tak? Cuma apa? Anji randa tu le, kalau white dah, mana dah? Net balik bodi ayat dah, car bu red dah. Bu rand batang balik bodi, car nak. Anji anji apa na? Kalau lu baksi lu ni. Cara mana tak? Ini dia. Suptala greenery. Hey, Narthe dekat mana Narthe? Anda, dalam tikun itu tau jalan ji. Narthe ini tikun tau jalan. Hey, Narthe le tikun tu. Narthe le tikun mulu. Tau jadi, bila anda tikun, awak kajib mal beran ji. Engla maruah lekannya apa tu? Cukur malas aja. Nada, nada itu leh nanti unda nanti. Tukar, tikun atau tukar walan lah. Anjir nada tu, nada. Anjir balle nada. Eh. Anjir kalau pandai deh, balle pun jatuh. Aite. Kapan tikun? Aku nawin tinggi tinggi semua. Ah, aku tinggi nada jadi. Pura nawil pura pon nanda mara dah. Bersa ke bawah pernah anda tak? Bersa ke next ke bulu. Hei te. Tiri tiri.
Tula, Engla view enchant one. What a pita open over Chimula and Bur. Other? Sandia Pijata. Thickena? Ah, Tajala Depa. Title for Rabun. They went beneath Narthe and then Kajiman Bered Dabund. I don't do. Tuga engine is the one? Engine is the one. Engine is the one. Cowder. Here now. Engine is the one. Engine is the one. Allah. Bora che? English and a butta, Mulan carrying a dick and a to lynch up on the caring pande. Canada than Pana? Ganas. Number of Kudinella. Panji. Panjo Kudina. No podium on Palette down on podium on the by Yagatindre. Shoe by cleaning on Tandulir. Then podi at the name grill on bull. And the microwave, you know, the month of slice month in the weather, and change the word away. Bold the ring. Narthe the kiji carrying the kiji. Narthe the tindra, and the tindra, and the red digit. Carrying like a thousand, carrying it. तू का काइट बत्ता हो रहा काट करेंगे इंच उल्टा बत्ता उल्टा केरेंग तो लेंच अपुन केरेंग इन चोरो इंदा आते ने वही हाँ ने इन्हीं ता ना ना बोपन ना तो अंजर राउंड इन्हीं ता पक्षी विषय ने इंजना Card getting Punjiga Nengla, Muda Albuna, Willy. How at the Muda Dana?
ರಾಣಿ ಪಕ್ಕಿಲೋಲ್ಲ ಮುರ್ಕೋ ಜಾತು ಲಗೆ ತೋಂಚಿ ಮಾರೆ ಚಂಡಿಯಾಣ ಫುಲ್ ದಾದನ ಪೂರ್ಣ ಉಲ್ಲ ದಾದ ಪೋಯಲ ಕಾನ್ ಪೂರ ತಾರಂದುಂಡು ಏತ ಕ್ಲೀನ್ ಉಂಡು ಮಾರೆ ನೀರದ ಮೂಲ ರಾಸಿ ಮೀನು